guys, ini Amar guys. Dan basikal dia yang baru beli tu guys, bersemangat betul dia guys buat basikal ni guys. Akhirnya Amar dapat memiliki basikal lajak. Hooray! Kasih yang basikal itu dia sudah ada mah, tapi dia jual mah. Dan ni dia beli pula. Eh, bau buti lamanya. Wah, hebat kau mah. Wah, cantik lah sekarang. Balik sekolah mah sudah mari mah. Setting bearing lagi guys. Wow, okay guys. Ni setting bearing mah dah habis lagi mah. Naik kemarin lah dia ni Amar ni mah. Mah. Kau ni mah. Mah. Salam. Oi, ada bagi salam ah. Ha? Bunyi salam eh. Woi, sudah datang ni guys. Jawab salam tu mah. Salam. Waalaikumsalam guys. Oh, ni siapa datang ni mah? Okey, ada jual fork. Jual fork. Aku tak ada fork ah, ha, meh. Kita ada ke? Ha? Kita ada. Amar ada fork. Okay. Nak jual fork? Okay. Amin nak beli fork. Wah, masuk tu guys. Nanti kita bincang-bincang tu guys. Tengah-tengah setting bearing ni guys. Datang memang nak beli fork mah. Alamak. Duit ni. Okay guys. Meh. Kau nak beli fork eh? Ma. Kau nak jual fork tu mah? Hmm. Yang baru kau beli hari tu tengok mah. Oh, fork ni. Dah ada fork lain tau? Ada. Ada dah? Oh, yang fork itu RM20 itu. Oh, jadi Amar nak jual lah fork ni? Haa. Wah, pandai-pandai mah dia orang berniaga ni mah. Alamak, duit ni. Berapa ringgit nak jual? RM30. Mah, fork apa yang mah? RM7 ya? Haa. Okey mah, fork ni mah RM7 mah. Alamak, duit ni. Fork. Harga super sale. Okey guys. Jadi ni Amar nak jual RM30. Buka harga RM30, tambah tak nak kurang-kurang RM30. Yang ni terus nak beli. Okeylah, baguslah punya jual beli macam tu mah. Harga kasih sayang jual pada kawan yang memerlukan kasih sayang. Harga kasih sayang jual pada kawan yang memerlukan kasih sayang. Okey, banyak duit. Ha, angkat jual beli selalu situ RM30 guys. Hooray! Wah, bandar lah Amar ni guys. Oh, sekarang ni kira-kira duit cukup tak? Berapa kuat sikit dalam orang 13, 14 apa? 14, 15, 16, 17. Oh, faham. 18, 19, 20. Huh? 30. 18, 19, 30. Kira semula, kira semula. 5, 10, ha? 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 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 30. 30 cukup, confirm? Ha. Okey, ramah. Boleh ramah tengok fork ni. Dia baru beli hari tu tapi dia nak jual, bang. Sebab nak jual, sebab dia? Sebab nak guna duit. Nak guna duit untuk? Nak beli kain pelekat sama dia tak? Nak beli tiuk. Nak beli tiuk. Tiuk dan? Tayar. Alamak. Duit ni. Okey, mah. Bagus, mah. Ni memang tak berniaga, mah. Dia ni pandai, mah. Okey, mah. Salamkan lagi kat jual beli. Aku terima nikah ni kan tersebut itu, kan? Yes. Dah. Kaya lah kau, mah. Kau, Amir. Fok tu. Kau nak bakar kat body mana? Body VIP kau ni. Body ni. Oh, body tu. Okey, test dulu. Nak tengok. Bisa ni. Buka ni. Wah, guys. Jual beli antara kawan. Bagus, guys. Harga yang berpatutan, guys. Tak habis lagi kira, guys. Kaya lah dia ni. Apa benda ni? Gelang alang sebalik mata. Guys, ni dia main bearing tadi guys. Dia musim-musim bearing kasi orang tengok guys. Hego betul lah guys. Ah guys. Ah, guys.
Wuih, suruh laju lah kau, meh, meh, pasal meh. Guys, ada bola. Ada bola? Hah? Percuma bola? Wuih, guys, the fuck ni ada bola dah, Amal. Ada dah, percuma bola ni kena naik harga ni, RM50. Nah, naik lagi harga ni. Si ada bola lagi tu, Amal. Hebat lah, Amal, kau ni. Okay, guys, Amal jual fok, guys. Okay, guys. Pasal balik pun. Hey. Guys, oh, boleh lah tu. Gini, kalau asam masuk. Wah, okay lah, Amal. Suka lah, meh. Wah, meh. Uyo, meh. Uyo, boleh fok cakap tu. Jual members, member guys. Ini. Pasal? Ada. Okey guys. Tuh ada guys. Ma. Ma, Amir. Ha, Ma. Wah. Ni nanti untuk projek 31 Ogos tu, okey? Sudah. Okey guys. Yang ni projek untuk 31 Ogos, yang ni projek untuk 31 Ogos. Yang ni Ma akan di store Ma. Jadi kecoh dah hara-hara dah mah di sini mah. Guys, okey, jom. Ada Sami Igos, help fok. Fok yang cantik di situ. Buka fok, buka sarung. Tah, buka. Guys. Nanti kita buat solitik, kita buat tiup. Zah, kita masuk kat situ mah. Tak perlu wedding-wedding dah mah. Okey, jadi mah. Okay, guys, lumayan RM30. Adios, Sami Igos. Tak. Kasihan. Bye bye.